Untuk AdMath SPM hari ni kita tengok pengatur caraan linier. Soalan trial 2019. Kita tengok soalan nombor 15. Sebuah kedai jahit uh, menghasilkan dua jenis kebaya A dan B. Pembuatan kebaya itu melibatkan dua proses memotong dan menjahit. Jadual 4 menunjukkan masa yang diambil untuk memotong dan menjahit kebaya A dan B. Okey, A dan B ya. Eh. So, masa memotong di dalam minit. Okey, kebaya A, satu kebaya A 40 minit. Satu kebaya B 50 minit. Okey, masa menjahit pula dalam minit. Satu kebaya A, 20 minit. Satu kebaya B, 15 minit. Okey, sebuah kedai menghasilkan X unit kebaya A dan Y unit kebaya B dalam sehari. Penghasilan kebaya dalam sehari adalah berdasarkan tiga kekangan. Dua daripada kekangan itu adalah seperti berikut. Okey, yang pertama, jumlah masa maksimum untuk memotong kedua-dua kebaya ialah 1,800 minit. Uh, kekangan yang kedua, jumlah masa menjahit bagi kedua-dua kebaya adalah sekurang-kurangnya 240 minit. Okay, soalan dia tulis dua ketaksamaan. Selain X lebih besar daripada kosong dan Y lebih besar daripada kosong. Uh, yang memenuhi dua kekangan tersebut. Okay. okay so maksudnya awak kena uh, tukarkan ayat ni dalam bentuk ketaksamaan. Eh. Okay, so untuk kekangan yang pertama. Jumlah masa maksimum untuk memotong kedua-dua kebaya ialah uh, 1800 minit. Okey. So jumlah masa memotong kebaya A dan kebaya B kan. So memotong kat sini lah. So uh, 40 minit ni untuk sehelai kebaya A. 50 minit untuk sehelai kebaya B. Kita ada berapa unit kebaya A dan kebaya B? X unit dan Y unit. Oh, so X unit kebaya A, Y unit kebaya B. So maksudnya uh, jumlah masa uh, untuk memotong X unit kebaya A ialah 40 darab X lah. So 40 X. So untuk B 50 darab, A, 50 darab Y. 50Y minit So 40X tambah 50Y Untuk jumlah masa memotong Kedua-dua uh, Kebaya A dan juga B yeah. So maksimum dia ialah uh, 1,800 Maksimum maksudnya tak boleh Lebih daripada 1,800 Dia kena kurang atau sama dengan So dapatlah ketak sama yang pertama 40X tambah 50Y Lebih kecil atau sama dengan 1,800 So cikgu boleh simplify lagi Uh, ketak sama yang pertama ni, potong 1 kosong potong 1 kosong, potong 1 kosong so dapatlah 4X tambah 5Y lebih kecil atau sama dengan 180 ok, untuk uh, kekangan yang kedua pula jumlah masa menjahit bagi kedua-dua kebaya adalah sekurang-kurangnya 240 minit sekurang-kurangnya maksudnya tak boleh kurang daripada, dia kena lebih atau sama dengan 240 so kena lebih atau sama dengan 240 minit eh. so ini ialah untuk uh, jumlah uh, masa menjahit kebaya A dan kebaya B. So kebaya A 20 minit satu unit kan. So kita ada X unit so 20 darab X. So kebaya B 15 minit untuk satu unit. Kita ada Y unit so 15 darab Y. So totalkan dia lebih besar atau sama dengan 240 minit eh. So cikgu boleh simplifykan lagi. Eh? bahagi dengan 5, 20 bagi 5, 4, 15 bagi 5, 3, 240 bagi 5, 48. So, akan dapat 4x tambah 3y lebih besar atau sama dengan 48. Eh, untuk kekangan yang kedua. Okey, itu soalan A. Next, soalan B. Okey, kekangan yang ketiga diwakili oleh rantau berlorek dalam graf pada halaman 19. Tulis dalam perkataan bagi kekangan itu. Okey, tengok graf dia. Okey, so kawasan berlorek kan? Okey, ni dia punya uh, garis sempadan lah. Sebab uh, untuk menentukan kawasan kena ada sempadan. Okey, kalau tengok sempadan ni diwakili oleh persamaan. Eh, so dalam graf, uh, uh, sempadan diwakili oleh persamaan. Uh, ket, apa ketaksamaan pula? Kawasan diwakili oleh ketaksamaan. So kita uh, yang untuk sempadan ni dia dah bagi dah persamaan dia. So kita kena... Um, tulis ketaksamaan untuk kawasan ni. Ya. Okay. Okey, so kat sini x kan? So kita guna koordinat x lah. Okey. Uh, koordinat x makin ke kanan makin besar, makin ke kiri makin mengecil kan? So kawasan kiri uh, garisan ni, kawasan kiri daripada garisan ni ialah untuk x lebih kecil daripada 2/3y. Kawasan belah kanan daripada garisan ni ialah untuk x lebih besar daripada 2 per 3 Y. Eh. So, kita dah dapat dah kawasan yang berlorek sebelah kanan ni. Dia punya ketaksamaan dia ialah X lebih besar daripada 2 per 3 Y. Eh. Okey. So, okay, ni untuk sempadan dia kan X sama dengan 2 per 3 Y. Okay. So, untuk mewakili graf kita, Uh, dia punya ketaksamaan ialah x lebih besar atau sama dengan. So kenapa ada atau atau sama dengan tu sebab ni garis terus. Bila garis terus maksudnya um, garis uh, garis ni pun kita lorekkan. Ha uh, maksudnya kita kita masukkan sekalilah dalam ketaksamaan kita ni. Ha uh, so x lebih besar atau sama dengan 2/3 y. Kalau garis putus-putus barulah kita buat lebih besar sahaja. Eh, X lebih besar daripada 2 per 3 Y. Tapi sebab ni garis terus, X lebih besar atau sama dengan 2 per 3 Y. Eh. Ok, so ini ketaksamaan yang mewakili graf ni. Ok, so kita nak buat dalam bentuk perkataan eh. So, kena tahulah apa maksud X dan apa maksud Y. So, dia dah bagi dekat atas tadi. X tu mewakili bilangan unit kebaya Y. Y mewakili bilangan unit kebaya B. So, bilangan kebaya A lebih besar atau sama dengan 2 per 3 bilangan kebaya B. Okey, macam ni. So, kalau nak lebih uh, uh, bunyi sedap lagi, uh, lebih besar atau sama dengan ni awak gantikan dengan tidak kurang daripada. Eh, sama je maksudnya. Sebab tidak kurang daripada maksudnya tak boleh kurang. Dia kena lebih besar atau sama dengan. Eh. So, boleh juga tulis sebagai bilangan kebaya A tidak kurang daripada 2 per 3 bilangan kebaya B. Eh. Okey. Okay, so next. C. Okay, pada graf uh, pada pada graf pada halaman uh, 19 bina dalam lorek rantau R yang memenuhi ketiga-tiga kekangan itu. So kita senaraikan dulu ketiga-tiga kekangan tu dalam bentuk ketaksamaan. So yang kita dapat daripada atas ialah so yang pertama kita dapat tadi 4x tambah 5y lebih kecil atau sama dengan 180. Yang kedua kita dapat 4x tambah 3y lebih besar atau sama dengan 48. So yang ketiga yang ada dalam graf tadi pun kita dah keluarkan ketaksamaan dia x lebih besar atau sama dengan 2/3y eh. So sekarang ni kita nak lukis kan. So sebelum kita lukis kawasan tu kita kena lukis sempadan dulu baru kita boleh tentukan kawasan dia. So untuk sempadan kita kena uh, lukis berdasarkan dia punya persamaan. So tukarkan dulu ketaksamaan ni kepada persamaan. So untuk ketaksamaan yang pertama Eh, sempadan dia ialah yang ni. 4x tambah 5y sama dengan 180. So, nampak tak cikgu just tukar ketaksamaan, simbol ketaksamaan kepada persamaan. So, ini untuk persamaan uh, sempadan yang pertama. Eh. So, nak lukis uh, garis uh, sempadan yang pertama, at least kita kena plot dua uh, titik koordinat sebab garis lurus kan. Okay, so, awak buat jadual nilai x, y. Okay, so, mula-mula cikgu uh, pilih Uh, koordinat x sebagai kosong eh. so cikgu masukkan x ni sebagai kosong uh, so 4 darab kosong kosong lah so di, dia, tinggal 5y sama dengan 180 so cikgu boleh cari nilai y apabila x dia sama dengan kosong so 5 pindah sebelah jadi bahagi 180 bahagi 5 y sama dengan 36 so apabila x sama dengan kosong y dia cikgu dapat 36 Eh, okay, untuk uh, koordinat yang kedua Cikgu masukkan Y dia pula sebagai kosong eh, uh, Senang kan cikgu gunakan uh, koordinat x kosong dengan koordinat y kosong je. Ok so um, y cikgu masukkan kosong. 5 kosong, kosong, lah. So tinggal 4x sama dengan 180. So cikgu boleh cari koordinat x dia. 4 pindah sebelah jadi bagi 180 bagi 4. Dapat x sama dengan 45. So cikgu dapat dua koordinat kat sini. Uh, koordinat yang pertama ialah kosong uh, 36. Uh, koordinat titik yang kedua uh, 45 kosong. So nanti kita plot lah dekat graf. Okey, itu untuk mm, garis sempadan yang pertama eh. Uh, Okey, kita dah dapat dah dua titik koordinat. So, untuk yang kedua pula. Yang kedua ambil daripada kertas sama yang kedua. 4x tambah 3y sama dengan 48. Okey, sama juga kita lukis jadual nilai x, y. So, cikgu guna uh, x sama dengan kosong dengan y sama dengan kosong juga. So, apabila x sama kosong, uh, jadi kosong lah kat sini. So, 3y sama 48, 3 pindah sebelah jadi bahagi. 48 bahagi 3, y dapat 16 Okay, so uh, untuk koordinat yang uh, point yang kedua y cikgu masukkan kosong so 3 darab kosong kosong lah sini so 4x sama dengan 48 4 pindah sebelah 48 bagi 4 48 bagi 4 x dapat 12 eh so dah ada dua koordinat eh so nanti boleh plot kat graf untuk sempadan yang kedua ok untuk uh, sempadan yang ketiga kita dah lukis lah tadi x sama dengan 2 per 3 y memang dah ada dalam graf eh memang dah ada dalam graf kan yang ni kan ha, dia memang dah ada dalam graf so cikgu tak payah nak lukis lah sebab dah ada ok so ok so yang ni memang dah ada ok untuk um, yang pertama eh yang ni yang ketiga kan ok untuk yang pertama so cikgu akan plot lah uh, 0.36 0.36 kat sini okay. so sini 35 kan 36 Uh, dua kotak kecil atas 35. Okey, so uh, itu 036. Lepas tu 450. 450 eh. So just uh, buat garis lurus antara Uh, point yang pertama dengan point yang kedua So dapatlah satu garis lurus Untuk 4x tambah 5y sama dengan 180 So ni sempadan yang pertama Ok sempadan yang kedua 4x tambah 3y sama 48. Okey, uh, titik koordinat yang pertama 0, 16. Inilah. Eh, dua kotak kecil atas 15. Lepas tu 12, 0. 12, 0. Uh, empat. Empat kotak kecil um, sebelah kanan 10. Eh. Okey, so 12, 0 kat situ. So, uh, lukis garis lurus. Eh, okay, so, dapat 4x tambah 3y sama 48. Okey, so dapat dah 3 sempadan eh. Okay, so sekarang ni dah dapat sempadan baru kita boleh tentukan kawasan. Okey, so cikgu keluarkan dulu kat sini. So um sempadan yang ketiga ni sempadan yang ketiga sepatutnya. Okey. Okey, ni sempadan yang pertama ialah yang ni. Eh, 4x tambah 5y sama 180. Yang kedua yang ni. Yang ketiga yang ni. Okey, so untuk kawasan yang ketiga. Uh, dia memang dah lorek kan lah. Kan? Yang ni. Uh, semua ni sekali. Uh, so kawasan yang sebelah sini. Eh, okay. um, so cikgu uh, tandakan um, kawasan yang dilorekkan ni dengan Nombor 3 sepatutnya Sebab untuk ketaksamaan yang ketiga kan Ok so cikgu tandakan dengan uh, uh, Nombor 3 Maksudnya kawasan bawah ni memenuhi ketaksamaan yang ketiga iaitu X lebih besar daripada 2 per 3 Y. Ok, so kita tengok pula untuk ketaksamaan yang pertama dengan kedua lah. Ok, ketaksamaan yang pertama ialah 4X tambah 5Y lebih kecil atau sama dengan 180. So, uh, katakan cikgu guna, awak boleh guna salah satu uh, koordinat X ataupun Y. Katakan cikgu guna Y kan. So, Y lebih kecil kan maksudnya Ni untuk uh, ketak sama yang pertama kan. So kita refer pada um, sempadan yang pertama. Eh? Ok maksudnya Y lebih kecil kan. So kalau dekat atas ni Y sama dengan. Ok. Uh, y lebih kecil uh, ialah. Kalau Y uh, ke bawah. Kalau nak Y makin mengecil kan. Ke atas kalau nak Y makin membesar. So. Uh, kawasan belah atas daripada garisan ni untuk y lebih besar. Untuk y lebih kecil ialah kawasan yang bawah ni. So, um, kawasan yang bawah ni lah yang memenuhi ketaksamaan yang pertama iaitu 4x tambah 5y lebih kecil sebab simbol lebih kecil ni. Eh. So, sebab kita pilih kawasan bawah uh, sebab y lebih kecil. Okay, so, lebih kecil yang bawah ni lah. So, uh, yang ni kita dah exclude dah. Sebab dia tak ada nombor 3. Sebab kita nak, mem, uh, kita nak kawasan yang memenuhi semua 1, 2, 3. Kalau yang tak ada nombor 3 ni, so kita boleh exclude terus. So, kita fokus pada yang ni je. So, kita cikgu tandakan dekat dua kawasan ni dengan nombor 2. Maksudnya dia uh, memenuhi ketaksamaan yang kedua. Okay, lepas tu, eh yang kedua pula, yang pertama kan. So sekarang ni uh, Untuk ketaksamaan yang kedua pula Ketaksamaan yang kedua uh, uh, X tambah 3Y lebih besar Atau sama dengan 48 So cikgu pilih koordinat Y lah So Y lebih besar eh, Sebab simbol ketaksamaan lebih besar kan So Y lebih besar Pilih kawasan Y lebih besar uh, Itu tadi ketaksamaan yang kedua So kita pilih sempadan yang kedua Sempadan yang kedua yang ni kan ok so uh, y lebih besar kan so kawasan y lebih besar ialah belah atas sebab y koordinat mak y makin atas makin nilai dia makin besar so yang belah atas ialah so yang ni kita dah boleh exclude sebab tak ada nombor yang ni je lah ada 1 dengan 3 so 2 uh, so kawasan ni yang memenuhi ketiga-tiga ketaksamaan 1, 2 dan 3 so yang ni kita akan lorekkan dan tandakan dengan R. Uh, so, ha, oh, macam lah jawapan dia. Eh? So, awak lorekkan dan labelkan dengan R. Okay. Okay. Okay, next. Okay, so kita dah lukis kraf. Kan dah lorekkan rantau R tu. Okey, so menggunakan Uh, graf yang dibina di 15C. Cari okey yang soalan pertama bilangan maksimum kebaya B jika 10 helai like kebaya A dihasilkan sehari. Okay, kalau cikgu refresh balik sebab uh, bilangan kebaya B diwakili oleh Y kan. Bilangan kebaya A diwakili oleh X. So kalau cikgu refresh balik uh, statement ni. Um, maksudnya dia suruh cari nilai maksimum Y apabila x dia sama dengan 10 eh so cari nilai maksimum y apabila x sama dengan 10 eh so kalau kita refer pada graf eh graf ni so uh, kita akan fokus pada kawasan berlorek je iaitu r sebab kawasan r ni je yang memenuhi kekangan dalam situasi dalam soalan tu ok so uh, kita tengok uh, apabila x sama dengan 10 ok x 10 sini kan so kalau dalam kawasan r ialah dari sini sampai sini okey So daripada sini sampai sini je Okay so kita nak maksimum Maksimum maksudnya yang atas sekali lah uh, Sebab ni paling y uh, nilai y dia minimum Ni nilai y dia maksimum So kita tengoklah nilai y dia berapa So 15 eh So apabila x sama 10 y dia sama dengan 15 lah So maksudnya bilangan maksimum uh, kebaya B Apabila kebaya A yang dihasilkan ialah uh, Kebaya A yang dihasilkan ialah 10 unit uh, Kebaya B maksimum 15 unit 15 unit eh. Okay, so next so nombor 2, jumlah keuntungan maksimum. Dia suruh cari jumlah keuntungan maksimum sehari jika keuntungan yang diperoleh daripada sehelai kebaya A ialah RM50 dan daripada sehelai kebaya B ialah RM80. ok So kita nak gunakan graf kan. Tapi dalam graf kita ada koordinat X dan koordinat Y. Koordinat X mewakili bilangan kebaya A dan uh, wa, uh, dan apa uh, y mewakili bilangan kebaya b so tak ada koordinat yang mewakili keuntungan so kita kena buat satu uh, persamaan untuk mewakili keuntungan dalam sebutan x dan y eh sebutan uh, bilangan kebaya a dan bilangan kebaya b okey so daripada maklumat yang dia bagi ni uh, sehelai kebaya a keuntungan dia RM50 sehelai kebaya b keuntungan dia RM80. So kita ada x kebaya A kan. So maksudnya jumlah keuntungan daripada keseruhan kebaya A ialah RM50x lah. Untuk kebaya B pula jumlah keseruhan dia ialah 80. Ringgit. So jumlah keuntungan eh uh, fungsi yang kita boleh keluarkan ataupun um, uh, fungsi yang kita boleh tulis untuk uh, keuntungan ialah keuntungan sama dengan 50x tambah 80y. eh Okey. So ini kita panggil dia fungsi uh, objektif. Eh, sebab objektif kita nak cari keuntungan kan. So fungsi objektif kita ialah keuntungan sama dengan 50 a uh, x ringgit iaitu untuk uh, jumlah keuntungan kebaya A tambah 80 y ringgit iaitu jumlah keuntungan daripada kebaya B, semua kebaya B. Okey. Okey, so uh, kita nak cari jumlah maksimum jumlah maksimum keuntungan kan? Okey, so kira okay, daripada graf, okay, maksudnya kalau kita nak cari uh, jumlah maksimum, maksudnya um, apa koordinat dalam uh, graf ni, bila kita masukkan dalam fungsi objektif ni akan menghasilkan nilai keuntungan yang paling maksimum. Okey tapi takkanlah kita nak masukkan setiap nilai koordinat ni dalam uh, persamaan ni lepas tu kita compare uh, nilai k yang mana satu yang paling tinggi sekali kan uh, so tak praktikal lah so kita akan fokus pada uh, koordinat koordinat yang tertentu, tertentu sahaja so kita akan ambil mula-mula sekali kita akan ambil uh, koordinat bucu eh sebab kalau nak bucu ni yang paling hujung kan dalam bentuk ni kan So bila uh, yang paling hujung dia akan menghasilkan nilai minimum ataupun nilai maksimum eh. Okay so um, kalau cikgu tengok Based on observation sahaja kan Kalau uh, cikgu ambil titik ni dengan titik ni Nilai keuntungan kita akan uh, lagi rendah daripada titik ni Sebab titik ni Nilai X dengan Y dia lebih tinggi daripada titik ni dengan titik ni. So kita dah boleh exclude dah titik ni dengan titik ni. Sebab kita tahu uh, dia tidak akan menghasilkan nilai yang paling maksimum, uh, Sebab ni lebih tinggi. So antara yang ni dengan yang ni je. Hmm, sebab yang ni nilai uh, X dia, uh, nilai Y dia lebih tinggi. Yang ni nilai X dia lebih, paling tinggi kan. Okay so kita try dulu masukkan yang ni dululah. Eh, sebab senang. 45 kosong kan. Okay so pada... Kalau kita masukkan dekat dalam... X dengan Y ni kita akan dapat ok so 50 darab X dia ialah 45 kan lepas tu tambah dengan 80 Y dia ialah kosong sama dengan 2250 ok so lepas tu kita try pula yang ni titik ni ok so titik ni apa koordinat dia So, koordinat dia ialah 15.5. Okey, daripada situ pun dah kita tak boleh guna uh, koordinat point ni sebab dia perpuluhan. Mana boleh bilangan uh, kebaya X ialah kebaya A kan? Mana boleh bilangan kebaya X perpuluhan? Bilangan tak boleh perpuluhan kan? So, kita tak boleh guna uh, point uh, bucu, uh, bucu yang ni. So, bila point bucu tu tak boleh guna uh, sebab tak sesuai dengan situasi tu, kita akan per... Uh, kita akan cari uh, koordinat dekat sempadan uh, so daripada uh, bucu tu kita akan bergerak ke, uh, ke, at ke, ke atas uh, sempadan, ni sempadan ni tengok um, sampai kita jumpa satu nilai koordinat yang sesuai iaitu nombor bulat lah. kalau dalam soalan ni nombor bulat sebabnya bilangan kena nombor bulat ok so kita pergi sini ok kita tengok yang ni yang ni ialah koordinat dia 16x y dia y dia yang ni kan okey okey y dia berapa kat sini a uh, 20 21 22 23 eh 21 22 23. Okay, untuk yang ni. Okay. So, 16.23. Okay. Eh? So, pada titik 16.23, bila cikgu masukkan 16.23, dekat X dengan Y dia, 50.16 tambah 80.23, dapat 2640. Lagi tinggi daripada yang cikgu masukkan um, X dia 45 dengan Y dia kosong kan. Cikgu dapat 2250 je. So ni lagi tinggi. So ni lebih uh, kita ambil yang ni lah. Uh, lebih tinggi daripada 2250 tadi. Okey tapi kalau kita gerak ke sini pula. Kan sebab uh, uh, point ni kan tak boleh gunakan. So maksudnya kita kena bergerak ke sini ataupun bergerak ke sini. So kalau bergerak ke sini. Yang ni yang first uh, nombor bulat koordinat. Dengan dua-dua koordinat X dan Y dia ialah nombor bulat. Kalau kita bergerak ke sini. Uh, yang ni bukan nombor bulat juga sebab yang ni um, dekat tengah so kat sini pun dekat tengah tengah okey kalau kat sini ha, tapi dia makin jauh lah ni 22.5 so tak boleh juga dia jadi nombor perpuluhan Ha, tapi dia akan jadi lagi jauh ke bawah ni. So kita nampak uh, dia punya nilai X dengan nilai Y dia lebih kecil daripada uh, nilai yang kita dapat kat sini kan. So uh, tak payah tak payah terus lagi lah sebab kita tahu dia akan makin mengecil nilai X dengan Y dia. So dia akan menghasilkan nilai, nilai yang lebih kecil daripada 2640. So jawapan kita yang ni lah. So pada titik 16.23 eh, uh, keuntungan dia akan jadi maksimum iaitu Uh, 2640. So keuntungan maksimum kita ialah 2640. Ya okey. So untuk pengatur caraan linear